Thank you.
B. C. D. G. H. I. K. L.
them. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. Y. Z.
Black. Gray. Red. White. Cyan. Orange. Gray. Black. Yellow. Cyan. White. Red. Green.
blue. Blue. Orange. Green. Purple. Red. Cyan. Gray. Yellow. Black. Gray. Green. Cyan. Red. Thank you.
gray. Black. Orange. Yellow. Cyan. Thank you.